apa yang saya lihat, saya selaku wakil rakyat juga, saya lihat kerja-kerja persiapan nampaknya telah di siap sedia untuk menghadapi pilihan raya yang akan datang. Di bawah pimpinan Dato' Noor, Dato' Zain, Dato' Zain selaku koordinator, nampaknya semua lapisan jentera telah pun disentuh ya, daripada peringkat bilik gerakan cawangan, bilik gerakan PDM dan juga bilik gerakan DUN ya, telah pun nampaknya telah diberikan sentuhan oleh pihak pimpinan negeri. Jadi saya rasa mereka telah pun bersiap sedia. Saya balik kepada kawasan saya, nampaknya kita telah pun bersiap sedia dengan bilik jentera, bilik gerakan dengan jentera PDM, semua telah pun kita atur. Dan saya rasa kita boleh menghadapi pilihan raya bila-bila masa sahaja, insyaAllah.